Cool FM. Ayah, mak, ni. Boboi nak main G-Force, Boboi nak main Blue Rider, Boboi nak mandi, boleh tak? Boleh tak? Pergilah mana? Boleh tak? Kat sana mandi. Eh, jom mak, jom mak mandi sekali. Jom mak mandi. Apa-apa nanti dia datang. Suruh. Main kat sana. Biarlah dia. Awas, jangan biarkan anak anda bermain dengan sendirinya. Awasi setiap masa. Cool FM.